Jangan lupa subscribe channel ini hingga 100k subscribers. Lihatlah sendiri penyokong Selangor ini sanggup bermati-matian untuk pasukan Selangor. Walaupun pasukan Selangor berada dalam prestasi yang sangat-sangat teruk pada ketika ini, memang sangat-sangat setia. Fans Selangor ni memang sangat-sangat setia di Malaysia. Memang satu-satunya fans yang kita boleh contohi. Walaupun pasukan tengah jatuh, mereka sangat setia. Walaupun mereka banyak maki dekat pasukan mereka.